Sulur betam tapak rimau. Ni dia. Sulur betam tapak harimau. Tuan-tuan tengok. Ni cantik. Alhamdulillah. Nampak tapak harimau. Sulur betam tapak harimau. Tuan-tuan, sulur betam dah ada stok. Tapi tak banyak. Siapa cepat dia dapat, kita ada dalam 15 batang saja. Yang mana nak dapatkan boleh dapat sulur betam asli. Ni, Cuadam baru ambil. Cuadam dapat pucuk beka, sulur betam. Ada lagi kita dapat rempah gunung pun kita dapat. Ni. Sulur betam padu tuan-tuan. Ni dia. Satu batang ada panjang 2 kaki. Dua kaki lebih kurang lah. Ini Cuadam dah siap kerat. Allahumma salli ala Muhammad. Yang mana nak dapatkan boleh dapatkan cepat. Barang tak banyak, stok terhad 15 batang saja. Siapa cepat dia dapat.